सांगितलं आपण ती कमी बघितलं हा पडियर होता का सेकंड मार्क आली असते buku tiga buku tiga dan buku empat buku empat kosong lagi dua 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 ya kan dua dua hei kita dah betul ni ok sekarang ni mu nak buku ya dua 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 kosong berapa nak buku dua ok kosong makan tiga kosong hari ni tukar menu. Tak boleh tengok je. Nescafe dari. Awal ni. Bagi kucing ni famous sikit. Kucing famous. Abang makan kucing yang makan kucing ni. Apa? Cukup lah. Lama sangat lah.